Memecah tembok yang dimonopoli kaum Adam, wanita ini menjadi Sri Kandi pertama Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM menerbangkan pesawat berkelajuan tinggi dan jarak jauh Global Express di nombor 2 Skuadron. Bukan sahaja bertanggungjawab membawa orang kenamaan, beliau turut ditugaskan sebagai jurulatih pesawat angkut TUDM. Segmen Potret Inspirasi memaparkan kisah Sri Kandi Awan Biru yang berbekalan di Pangkalan Udara Subang. Major Nita Koncamrat juga ibu kepada dua cahaya mata ini, mula menyertai TUDM pada usia 18 tahun. Beliau meneruskan kejayaannya dalam dunia penerbangan setelah tamat menjalani latihan kadet selama 3 tahun. Daripada 66 pelatih, 8 daripada pelatih adalah wanita dan hanya 2 terpilih termasuk Major Nita Kon untuk ke fasa penerbangan. Seterusnya saya dihantar ke unit nombor 2 Skuadron yang menerbangkan terutamanya orang-orang kenamaan. So daripada situ bermulalah kerjaya saya. So pengalaman saya banyak di dalam dunia penerbangan VIP. Saya telah berada di Skuadron lebih kurang untuk 10 tahun sebelum saya dihantar untuk menjadi jurulatih penerbangan. Anak bongsu daripada 3 beradik ini berkata dia diperkenalkan kepada dunia TUDM daripada bapanya yang juga seorang pesara tentera. Dunia penerbangan ni tinggi risiko dia, terutamanya di dalam tentera. Tentera dilatih, diberi latihan yang banyak, pelbagai dan untuk menghadapi pelbagai cabaran. Untuk terbang di dalam tentera udara, kita dilatih untuk melakukan pelbagai benda, pelbagai perkara dalam waktu yang singkat. Tambahnya, ini adalah tahun ketiga beliau ditugaskan sebagai juruterbang pesawat Global Express yang membawa orang kenamaan ke dalam dan luar negara. Tugas juruterbang VIP ini, seseorang itu perlu membuat, kalau penerbangan jauh, perlu membuat planning dari A sampai Z dan terbang. Itu saya rasa perbezaan kalau dengan civil, terbang orang lain, planning orang lain. Tapi untuk TDM, semua dilakukan oleh juruterbang tersebut sendiri. Kami dilatih untuk melakukan semua. Berkongsi kisah peribadinya, beliau dan suami, Kolonel Ryan McCaskey Stevenson, juruterbang pesawat pejuang TUDM, menjalani hubungan jarak jauh hampir 14 tahun dan adakalanya hanya berjumpa di Kolej Tentera Udara semasa mengajar. Dengan pengalaman 23 tahun dalam dunia penerbangan, Nita Kon mempunyai pegangan, perlu mempunyai minda yang positif, cekal dan tabah untuk melangkah jauh dalam Angkatan Tentera Malaysia.